Berita Jelajah Jelapang. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia menasihatkan orang ramai agar berwaspada dengan kewujudan taktik penipuan yang bertujuan mengambil alih akaun WhatsApp pengguna. Taktik penipuan ini menggunakan pelbagai helah bagi memperdaya pengguna supaya menyerahkan kod pengesahan 6 digit yang diterima daripada WhatsApp. SKMM dalam satu kenyataan mendedahkan beberapa helah dan modus operandi yang digunakan, antaranya anggota sindiket penipuan itu menyamar sebagai rakan atau ahli keluarga dengan menggunakan akaun WhatsApp yang telah berjaya diambil alih sebelum ini. Mereka juga menyamar sebagai kaki tangan WhatsApp. SKMM mengingatkan orang ramai agar tidak sama sekali menyerahkan kod pengesahan 6 digit WhatsApp kepada mana-mana pihak. Pengguna harus melindungi akaun WhatsApp dengan pengesahan 2 langkah. Bagi melindungi diri daripada sebarang kemungkinan perbuatan jenayah, pengguna yang menjadi mangsa boleh membuat aduan dan laporan berhubung pencerobohan atau pengambilalihan akaun WhatsApp kepada Balai Polis Berhampiran atau kepada MCMC menerusi saluran berikut. Pesanan daripada Jelajah Jelapang, sentiasa berhati-hati dengan sindiket penipuan ini.